Okey, seperti yang kami janjikan untuk slot pertama ini, kita akan berbicara berkenaan cabaran dan juga kesiapsiagaan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dalam menghadapi monsun Timur Laut 2022-2023. Sepastinya so, kita sedia maklum, Map Malaysia mengeluarkan amaran berlakunya perubahan alihan monsun Timur Laut bermula pertengahan bulan November sehingga Mac tahun 2023. Jadi, untuk perincian lebih lanjut, kita bersama dengan Datuk Teknologis Nur Hisham Muhammad yang merupakan pengarah bagian operasi kebombaan dan penyelamat maj jabatan bomba dan penyelamat malaysia. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah Datuk. Ya. Baik, Datuk, topik ni sangat penting <laughs> untuk kita sampaikan kepada semua masyarakat Datuk. Uh, sampai Jadi musim dia. Eh uh, dalam persediaan kita menjelang hak uh, peralihan monsun timur laut hmm. ini mungkin untuk permulaan Datuk kongsikan uh, bagaimana dari segi kesiapsiagaan JBPM Datuk. Okey, terima kasih. Eh uh, kerana berikan kesempatan untuk kita hari pada pagi ini. Um, secara asasnya kita telah uh, meletakkan keadaan kita uh, pasukan kita dalam siap siaga sepenuhnya. Maksudnya bermula pada bulan 4 April baru ini, kita telah memulakan langkah-langkah awal. Melihat pada dapatan-dapatan yang kita perolehi daripada insiden tahun lepas, yang kita katakan sebagai banjir 100 tahun, 54 orang terkorban, dua masih hilang. Jadi ia merupakan yang teruk. Jadi untuk jabatan... Berapa siri, kita pun katakan bengkel mm -hmm. apa tu postmortem telah kita buat untuk nak pasti bagaimana kita perlu bersedia. Mm -hmm. So asasnya alhamdulillah tahun ini juga kita telah meletakkan keanggotaan penuh hampir penuh. Kita ada 14800 keanggotaan seluruh negara a berikutan kepada pelatih kita baru keluar 2 2 bulan lepas dan kita telah mengarahkan supaya keanggotaan ini gunakan sepenuhnya. Jadi persiapan awal seperti pembukaan cuti telah kita susul arahan pertukaran shift telah kita buat. Mm -hmm. So insyaallah uh, dalam masa yang sama juga kita telah mempersiapkan dari segi logistik. Mm -hmm. Jadi lebih kurang seribu. Mencakap uh, uh, kita punya peralatan merin. Saya panggil merin lah. Mm -hmm. Kita punya bot, kita punya apa tu lori yang menarik dan mengangkut. Kita punya tilt dan juga kita punya unit udara. Oh. Telah kita uh, arah dan juga berada dalam keadaan siap siaga untuk menghadapi ataupun sebelum November ini hendaklah berada di paras paling tidak ialah 80 daripada kekuatan ataupun kesiapsiagaan logistik kita. Hmm, cukup menarik eh, hmm. siagaan hmm. pada paras ataupun kapasiti penuh yep. yang dinyatakan oleh Datuk tadi dan bagaimana Datuk dari segi koordinasi anggota-anggota di antara keterlibatan antara anggota di antara negeri Ya. Yeah. Hmm, terima kasih. Um, kalau ikut kita pada perancangan awal dan juga ramalan juga berikutan kepada trend terdahulu monsun timur laut ni, kita tetap meletakkan bahawa ada enam negeri utama yang kita bersedia untuk uh, hadapi banjir. ...iaitu seperti biasalah negeri pantai timur kan... ...Pahang, Terengganu, Kelantan dan bawa kepada Johor... ...kemudian kepada Sarawak dan juga Sabah. Mm -hmm. Namun begitu kita percaya bahawa kalau kita bergerak... ...ketika uh, waktu banjir itu mungkin berlaku kelewatan. Jadi mm -hmm. kita telah buat tiga pusat uh, pangkalan hadapan wilayah. Utamanya ialah di kawasan uh, utara. Uh -huh. uh, namun begitu uh, fokus ini mungkin tidak kita fokus sangat di utara di di Pulau Pinang ni berikutan kepada ramalan pada meteorologi menyatakan uh, kawasan utara akan menghadapi monsun timur laut kering oh. pada masa itu Tapi konsentrasi kita ialah kepada mm -hmm. pantai timur yang mana kita akan letakkan uh, pasukan di Wakap Tapai Terengganu mm -hmm. di peringkat awal apabila dia orang cakap musim yang nyata banjir akan jangka tiba kita akan letakkan pasukan... kemudian di Aitam Ai Johor oh. jadi ini membolehkan kita gerak mm. tetapi apabila berlaku banjir ini, semua orang tahu dah. Kan? maksudnya tempat tu meluas. Operasi itu orang cakap bukannya lima minit dia balik. Dia keluar tu empat lima jam. Jadi kita kena perlu orang cakap banyakkan pasukan yang serentak tu berada di lokasi tersebut. Jadi mobilisasi antara negeri itu memang telah kita arahkan supaya setiap negeri itu bersedia dengan pasukan untuk orang cakap kita panggil pasukan cepat gerak. Dia mobile team ni yang akan kita bila kita bagi signal dia terus mari dan bersedia untuk berada di lokasi ini bukan masa shift saja tetapi lebih pada tiga hari. So itu yang telah kita adakan. Tetapi dalam masa yang sama, setiap pengarah negeri juga kita telah beri orang cakap kebenaran khas lah maksudnya kebenaran untuk menukarkan shift keanggotaan negeri tersebut. Maksudnya biasanya kita beroperasikan 12 jam. Tetapi apabila berlakunya insiden ini, Uh, pengarah negeri akan uh, diarah untuk menukar shift kepada 24 jam. Uh -huh. Itu membolehkan uh, shift kita dinaikkan daripada 33% daripada kapasiti penuh uh -huh. kepada 50% berkuasa serta-merta. Uh -huh. uh, itu ya. Yeah, yang kita nampak uh, lebih lebih cepatlah. Uh -huh. Tapi dalam masa yang sama macam saya katakan tadi kita pun ni perlu peluang orang, orang ramai. No? Uh -huh. Kalau harap jabatan bomba saja tak boleh juga kan. Betul, Jadi betul. di bawah MKN 20 ni sebab kita mengetuai persekakan hadapan kita kena mm. koordinat. Hmm. -mm. Semua agensi juga plus dengan kita punya Sukarela, Sukarela dan dengan NGO dan juga orang awam. Uh -huh. So ini yang orang cakap bila kita gabung sekali, kita susun sekali insyaallah kita berada di posisi yang lebih baik. Hmm, untuk berada dalam posisi yang terbaik dalam menghadapi apabila monsun hmm. dan monsun timur laut ini Datuk hmm. bagaimana dari segi kesiapsiagaan setiap anggota di bawah JPPM ini okay. bagaimana dari segi latihan adakah demonstrasi secara nyata dilakukan Datuk okay. untuk memastikan mereka berada pada tahap ha. yang terbaik Datuk. Okay susah juga jawab soalan tu setiap orang tu kan. Oh. nanti kan sadu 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 pun tak tiba benang pula. <laughs> Okey, uh, kita dah dah rangka dan kita dah ni uh, untuk makluman uh, kita telah buat uh, 16 siri lah. Mm -hmm. Telah, sedang dan akan. Jadi dia perlu selesai sebelum November. Mm -hmm. 16 siri latihan interagensi dan juga koordinasi bersama NGO dan juga semua agensi yang terlibat lah. Mm -hmm. Kemudian satu exercise yang lebih besar kita akan oh. buat pada 19 Uh, Oktober uh, di kawasan uh, Bentong Pahang uh -huh. uh, yang melibatkan 20 agensi. So koordinasi koordinasi ini ialah kita untuk persiapan kepada anggota kita. Selain daripada itu, tahun lepas juga kita melihat kepada satu anggota kita seorang anggota kita tu korban di Melaka berikutan kepada usaha menyelamatkan mangsa banjir. Uh -huh. Jadi ini merupakan uh, merupakan satu tamparan kepada kita lah apabila kita nak nyamat orang. ...kita pula pun uh, terkorban. Jadi mm -hmm. dia mengurangkan kita punya keupayaan... ...untuk menyelamat kalau ia berlaku lagi. So uh, pihak jabatan juga uh, telah uh, memperkemaskan... ...supaya uh, mengarahkan dan juga melaksanakan program... ...supaya anggota-anggota kita yang di lapangan ini... ...dipertingkatkan dia punya keupayaan. Mm -hmm. Satu ialah bagaimana uh, beroperasi di kawasan berisiko air. Mm -hmm. Keduanya kita juga cara-cara dan keadaan pengendalian bot... Dan ketiganya ialah kita juga membeli peralatan-peralatan yang cakap mempertingkatkan dan mempertingkatkan kesempatan dan mengurangkan risiko. Hmm. Ha, kan? So, lepas kita ada insiden yang orang naik motosikal, boleh terhanyut. Uh, hmm. Kita juga ada yang orang atas jambatan dekat Bentong, hanyut. Semua ini oh. melibatkan arus deras. Jadi kita dapati bahawa Uh, banjir kalau sebelum-sebelum ini Arus itu orang um, cakap Bergenang Tetapi hmm. banjir yang Yang tahun 21 ini Kita banyak berhadapan Dengan arus deras Jadi uh, Kita telah memberi peralatan Orang um, cakap uh, boya ataupun Life safety uh, Jaket itu hmm. Jaket keselamatan itu Yang membolehkan uh, Jika anggota pergi Diikat dengan tali di, di, Dilepaskan dengan cepat Quick release lah hmm. So Plus tali-tali yang kita beli pun Orang cakap kalau dulu kita beli tali penyelamat biasa Tetapi hmm. penumpuan kita sekarang pun Kita akan membeli tali yang boleh terapung hmm. Jadi ia memudahkan kita melihat hmm. Dan juga kita melakukan kerja-kerja penyelamatan hmm. So okay. itu yang lebih kurang telah kita buatlah. Okey itu persediaan uh, untuk aspek-aspek uh, um, kerja-kerja menyelamat yeah. untuk uh, situasi banjir. Bagaimana Datuk untuk situasi luar jangka? Andai kata uh, suatu kawasan tersebut sukar untuk kita dekati menggunakan aset-aset mm. uh, menggunakan seperti bot mm. dan sebagainya, mm. perlu menggunakan helikopter. Mm. Jadi bagaimana dari segi cabaran dan juga kesiapsiagaan okay. untuk aset udara ini Datuk? Okey. Sebagaimana saya katakan tadi, um, kita telah a uh, mencakap letakkan dalam siap siaga iaitu sembilan uh -huh. kita punya helikopter tu satu di wilayah apa tu pantai wilayah Malaysia Timur uh -huh. kemudian yang selebihnya berada di Semenanjung lah uh -huh. jadi uh, uh, latihan juga telah kita laksanakan enam uh, siri latihan uh -huh. telah kita kerangka uh, untuk membolehkan pertamanya ialah uh, anggota uh -huh. yang di balai-balai ini telah kita latih untuk bekerja dengan helikopter. Hmm. Sebab kita tahu uh, helikopter boleh sampai tetapi yang berada di lapangan ini ialah anggota-anggota daripada balai biasa. Ah. Yang mana mereka moko berfukan bukannya ahli unit udara bomba dan nyamat. Hmm. Jadi kita telah latih mereka dengan skill dan juga teknik dan juga kepakaran khas hmm. untuk membolehkan mereka tahu bagaimana beroperasi dengan uh, menggunakan helikopter dan tahu kaedah menyelamat menggunakan helikopter. So semalam kita telah tutup uh, satu siri yang melibatkan empat negeri Lain. di Ipohlah bagi tujuan Lain. sebut. Sebelum ni kita ada di Pahang dan sebelum pada itu kita ada di Selangor. Lain. So insya-Allah semua negeri kita akan cover untuk mempersiapkan uh, pasukan uh, di lapangan, anggota di lapangan untuk membolehkan mereka beroperasi dengan menggunakan pesawat Okey, Datuk. Kita sedia maklum dan uh, masyarakat juga cukup cakna terhadap uh, pada penghujung tahun pastinya akan tiba musim terkujuh. Yep. Dan uh, bagaimana Datuk melihat tahap kesedaran awam uh, berkenaan musim tengkujuh ini? Yalah, seperti Datuk yang katakan tadi, uh, kita tidak mahu insiden nyawa terkorban berulang kembali. Jadi, mungkin ada dalam situasi sebelum-sebelum ini, Datuk, ada penduduk yang enggan berpindah. Mm. Dan juga mungkin ada situasi yang masyarakat-masyarakat uh, masyarakat yang perlu cakna uh, dalam keadaan banjir. Jik ini Datuk hmm, apa antara jik. penekanan Datuk. Okey, ah uh, pertamanya saya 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 melihat kepada perubahan yang positif. Hmm. Uh, selepas pada tahun lepas punya insiden di mana orang um, cakap uh, kalau kita tengok heat masyarakat terhadap uh, paras air. Hmm. Kan paras air kan pemantauan paras air. Dia dia diramai Melihat, jadi kita boleh tengok tu kan jumlah yang yang SD itu dia meningkat dengan mendadak. Ini menunjukkan bahawa masyarakat uh, prihat, uh, apa tu lebih berhati-hati mm -hmm. dan memantau persekitaran mereka. Uh, dalam masa yang sama juga kita dapati bahawa pihak kerajaan mm -hmm. dan juga pihak uh, pesurangan dan juga NGO juga menyokong mm -hmm. kepada kepada menjaga um, kes, meningkatkan kesedaran ini. Mm -hmm. Kalau kalau kita tengok uh, ramalan yang mengatakan akan berlaku banjir besar kan. Ah hmm. dia bukan pada media media utama kita juga, bukan media perdana. Media sosial yang individu pun Betul. dia pun share, sambung-sambung sambung-sambung <laughs> Dan setengah <coughs> meluahkan rasa, eh kenapa kampung kita tak masuk? Ah. Kenapa kampung kita asyik masuk? Ah dia dia, dia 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 apa dia jadi macam jadi topik perbualan lah, di, hmm. di, di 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 lapangan. Jadi uh, saya rasa apabila kita berada dalam posisi ini Uh, masyarakat akan lebih mengucap uh, bersedia untuk bertindak, bersedia untuk mengucap ber, uh, bergerak daripada rumah. Dan apabila pihak kerajaan menyatakan bahawa kalau dulu kita perlu pergi pada pusat pemindahan yang telah ditetapkan, tapi apabila baru-baru ini Perdana -Menteri, Menteri telah menyatakan bahawa kita boleh letak pergi ke mana-mana tempat yang berdekatan yang selamat. Dan tempat itu boleh kita gazetkan sebagai pusat pemindahan sementara. Maksudnya kalau masyarakat itu tiba dia orang pergi semua ke masjid, hmm. jadi masjid itu boleh kita ubah fungsi sebagai pusat pemindahan sementara. Ini merupakan satu pendekatan yang baik untuk membolehkan masyarakat keluar dengan cepat. Tapi hmm. saya percaya <coughs> ada juga yang tenang. Ah. Ha, ada juga yang rasa biasa-biasa. Okay. ini yang perlu kita kenal pasti. So golongan-golongan ini kenal pasti. Bagi pihak bomba, kita koordinat dengan pelbagai agensi lah untuk membolehkan mereka dikeluarkan. Selalu kita akan minta bersama bergerak bersama dengan polis di Raja Malaysia untuk mereka bergerakkan. Tetapi saya rasa kawasan yang luas ini tak bolehkan kita tackle setiap satu ataupun setiap individu, setiap rumah yang hadapi masalah ini. Mm -hmm. So apa yang kita buat ialah kita telah melaksanakan beberapa program untuk dekatkan kita dengan ketua komuniti. Mm -hmm. Ketua kampung, ketua bomba sekolah kita, ketua KRT, ketua mm -hmm. bomba komuniti kita dan juga orang cakap... up what we call a champion champion person dalam kalangan komuniti ini. Mm -hmm. So bila kita duduk dengan dia orang, dekat dengan dia orang, saya percaya bahawa mereka merupakan Cakap golongan ataupun individu yang betul Aha. untuk kita mendekati masyarakat dan mendekati mangsa dan membolehkan mangsa itu keluar daripada uh -huh. tempat orang dengan keadaan yang cepat. Okey Datuk, secara ringkas mungkin ada kata-kata nasihat yang ingin Datuk sampaikan <tuh> kepada seluruh masyarakat dalam kita menempani musim timur <tuh> laut ini khususnya bagi mereka yang berada di kawasan berisiko tinggi ini Datuk. Okey, pertamanya buat persiapan awal. Uh -huh untuk kawasan yang telah dikeluarkan senarai risiko kan 5436 kita update juga buat persiapan awal untuk menghadapi banjir. Persiapan awal ini secara fizikalnya di rumah tu sendiri. Maksudnya di rumah tu kalau perlu dinaikkan semua peralatan tu yeah. membuat persiapan awal untuk naikkan peralatan. Kemudian ialah membuat persiapan untuk berpindah. Mm -hmm. Saya ada pergi dua tiga tempat dan saya tengok ada family ni memang dah ready. Ah. Maksudnya dia dah sediakan beg, ubat apa kan, ubat apa nak perlu bawa untuk ayah, untuk ibu. Mm -mm. uh, kadang-kadang ada yang lampin dewasa, semua tu dia dia dah sediakan mm -hmm. apabila dia arah pindah, dia pindah. Okey. Dan pergi kepada pindah kedua tu, mm -hmm. apabila kita kata bahawa uh, kita mengeluarkan uh, peringatan dan juga uh, apa tu arahan untuk pindah. Saya minta sangat mm -hmm. supaya mereka yang mampu berpindah sendiri ini melaksanakan pemindahan dengan segera. Jangan ah, belenguh ah. lagi. Keluar sini ya. Kemudian kita akan barulah kita dapat cuba fokus kepada golongan yang sangat memerlukan bantuan untuk berpindah. Mm -hmm. Ini yang orang cakap yang terlantar sakit, bom mengandung durung, sakit, patu yang anak ramai, patu institusi macam rumah orang tua mm. yang kami akan beri tumpuan utama untuk mereka pindah. So, mereka yang mampu pindah Pindah dengan segera dan akhir kali keselamatan rumah tu jangan kita abaikan mm -hmm. kan switch lampu semua kita off tutup semua kemudian kita cabut soket kemudian kita kuncikan uh, semua orang cakap rumah dan akhirnya kita maklumkan kepada komuniti ketua komuniti tempat tu bahawa kita telah keluar supaya apa-apa isu berkaitan dengan rumah kita itu dapat mm -hmm. di tackle oleh pihak berkuasa. Baik, itu saranan dan juga nasihat yang sangat berguna untuk kita semua khususnya yang tinggal di kawasan berisiko dan kita menepani peralihan monsun timur laut ini dan terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Teknologis Nur Hisham Muhammad yang merupakan pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Terima kasih Datuk atas kongsi pagi ini. Terima kasih. Baik penonton, kita selepas ini akan ada banyak lagi perkongsian untuk anda tapi terlebih dahulu kita akan berehat seketika. Jangan ke mana-mana, terus setia bersama kami dalam Sabah Ogi Malaysia tapi terlebih dahulu kita akan terus ke cerita pagi Perlis untuk kita mengetahui berkenaan program Perkeso membantu masyarakat bersama dengan rakan kita Sofi Syamsuddin. Silakan.